Aydan pula. Hi Aydan. What? Okay, jauh sikit nak tengok baju Aydan. Wah, Aydan Superman lah. Cuba Aydan. Wah, cuba Aydan buat macam Superman sikit. Macam mana Aydan? Wah. Hey. Okay, Aydan punya birthday bila? Dah, sekarang tak ada dah. Sekarang tak ada dah? Okay. Power you lah. Ah, Aida ada power apa? Power black. Power black. Cuba buat taekwondo sikit. Wow, oh. Ha. Wah, oi. Oi. Ada. Tak sini. Ha. Sini. Aku kena buat sini. Oh, macam tu. Ha. Wow. Sini juga. Tapi Superman, Superman tak, boleh. Kalau nak tumpah sini. Tapi Superman tak cry. Aydan pun tak boleh cry kan? Tengok, dia rasa ni macam tu. Oh, wow. Mata dia kena tip.